rapporten som nå. Ja. Nei, hvor er det igjen? Ja, la meg anke den. Jeg elsker den. Kom da. Fala, Marcinho, que eu vou fazer. Vai, vai, vai.
Karim mana skrip saya? Maju ke sini. Ada hak korai sama lah umur lezat. Ha, no. Dua ni baru. Bila siapa dua ni? Bilang sabah, ini tanah itu kan, mak kalah. Sabah awi fullen no. Ah, ni sekarang ni juga. Wah, sudah ni malah. Jiran lepas itu. Belum biasa malah. Ini juga. Wah, agak macam. Kau yang terkena ya. Kau yang terkena lah, walau. Hey, wah, isha kesa. Yang kau kau ni edmon. Warna nampar nampar. Kamu lah nampar dulu ni. Terus bawa tempat kat kala nana atau sebiji. وصبح وصبح وراء ما أكل الوكن لا تعصوا أكل الوكن هذي على كذا نوكل سحب التاجني هنا أمر غالي تبي سلال روا Thank you.
ninkan shaati cad wato oo boorso wato ma iga lehad waraa gudaha la iska wacayna geey gudaha la iska wacayna geeyna codka aynu dhaafine codka aynu soo dadkan hore kal turaan walaa magaalada wax kaliba kama ayna moogta adi buurta markaa fushay inta musoo qabatay ma leelay nadiif meed daba qormuud waa taa ku tusaa xarta